Kami warga KPM mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir batin. Ada drama baru lah kat Facebook. Ha, nak download lah tu. Ingat jangan download ataupun share laman web Cetak Rompak. Jangan. Ilana ke Ilani? Hati kata Ilani. Tapi Ilana pula yang bermain di fikiran. Ah. Kalau nak tahu kesudahannya, saksikan drama Cukup Derita Itu karya Siti Rosmizah Raya Ini di TV3. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Salam sayang daripada saya. Opah masuklah. Opah datang sini nak duduk sinilah. Abang tu buat apa kat sini? Botolan lalu dari sini. Bila kau buat muka macam tu, kau tahu tak muka kau tu macam apa? Macam muka pengemis. Mengemis simpati orang. Apa hubungan kau dengan Fira? Dengan Danish? Sampaikan urusan dia dekat tadika pun kau nak selesaikan. Semua tu aku yang patut selesaikan, bukannya kau. Sabarlah, duhai hati. Setiap hari 7 malam, Salam Sayang di Akasia TV3. Jogri Mutalib dan kembali masuk semula. Satu dua. Wang untuk Unique. Akhirnya berjaya dihasilkan. Hai, saya Syukri Abdul Muttalib. Jom saksikan kemahiran sukan hoki di Didik TV. Ikuti pembelajaran melangkaui bilik darjah melalui Didik TV KPM, pendidikan maya yang meliputi kurikulum kebangsaan, dikendalikan oleh guru-guru berpengalaman untuk murid-murid prasekolah, rendah dan menengah. Pembelajaran kini lebih menyeronokkan. Bila-bila masa, di mana jua. Hanya di NTV 7. Didik TV KPM.